tristeza. Guys, this is home of salt. Depan bang eh? Terus je sampai bawah bang, sampai dekat pancut bawah. Okay, itu okay. Itu kira zon apa? Zon C. Yang kata zon 2 belah? Zon 2 sini. Boleh eh? Boleh juga. Okay. Terima kasih. Thank you. Sama. Mana jumpa dapat bang? Cantik guys, 844. Sudah sampai. Pasukan pelawat. Come on guys. Let's go. Kita pergi mana? Kami stadium kat zon 3. Kanan ni stadium, yang kat sana tu pintu masuk kot. Nah, pintu masuk. Bye. Guys, kita berada di SSI. So malam ni kita akan tengok Malaysia lawan Turkmenistan. So kita saksikan. So kita ada tiket. Gate mana kita? Gate 1, gate A. Tengah masa-masa keadaan last minute. Dia kena dukung ke? Haa, kena dukung. Takut tersangkut dah. Mana belahana. Ini G204 belahana. Yes, brother. 204 mana? G204. Okay, nak sini. Ini A, B, C, D. Oh, cari K. Okay, thank you bang. Boleh. Number 21, New York Rose. Number 22, Colby Hall.
Thank you, Little Joe. Thank you.
guys, kita menang 1-0.